Seramai 127 rakyat Palestin dari Semenanjung Gaza selamat tiba di pangkalan tentera udara di Raja Malaysia TUDM Subang siang tadi. Mereka tiba kira-kira jam 2 petang tadi dengan menaiki dua pesawat A400M milik TUDM selepas diterbangkan dari pangkalan udara Al-Mazar Mesir malam tadi atas misi kemanusiaan. Ketibaan mereka turut disambut Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin bersama Duta Palestin ke Malaysia Walid Abu Ali. Datuk Seri Muhammad Khalid berkata semua rakyat Palestin yang dibawa ke Malaysia terdiri daripada 41 pesakit rakyat Palestin diiringi 86 orang waris. Tambahnya, kesemua mereka terdiri daripada kanak-kanak, remaja dan dewasa telah melalui proses dokumentasi menerusi Jabatan Immigration Malaysia. Maka kita telah kenal pasti seramai 41 orang pesakit terdiri daripada 20 lelaki, 21 perempuan, umur daripada 8 bulan sehinggalah kepada 62 tahun. Mereka diiringi oleh waris-waris sebab melibatkan kanak-kanak, bawah umur dan sebagainya, maka waris-waris juga atas beri kemanusiaan wajar untuk kita bawa bersama. Jelasnya, misi itu dijalankan atas pertimbangan kemanusiaan dan solidariti kepada rakyat Palestin selain pendirian Malaysia menentang genosid yang dilakukan rejim Tel Aviv. Tinjauan mendapati rata-rata rakyat Palestin dilihat ceria sejurus tiba dan menerima rawatan di Hospital Medan. Sejurus turun dari pesawat, kesemua mereka menjalani rawatan kesihatan di Hospital Medan, pangkalan TUDM Subang sebelum mendapatkan rawatan lanjut di Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan Wangsa Maju. Pemilihan warga Palestin yang cedera itu dibuat atas arahan Presiden Mesir Abdel Fattah Al-Sisi selepas menerima permintaan daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Yes, they came through our neighboring brotherly country Egypt, and Egypt hosts so many of our injured Palestinians, but for Malaysia as the first Asian country to host injured Palestinians to travel more than 16 hours to reach Malaysia, that words is not enough to say thank you Malaysia, thank you Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pada Ogos lalu, Datuk Seri Anwar mengumumkan bahawa Malaysia akan membantu merawat warga Palestin yang cedera dengan membawa mereka ke negara ini.